kerajaan akan menggubal model baru dalam pemberian beasiswa Jabatan Perkhidmatan Awam atau JPA dalam masa terdekat. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berkata langkah itu bagi mencegah penerima beasiswa daripada mengelak untuk berkhidmat dalam sektor perkhidmatan awam. Ujar Najib, model sedia ada tidak menguntungkan kerajaan berikutan masih wujud ruang untuk penerima beasiswa tidak meneruskan khidmat dengan kerajaan. Jadi apa yang berlaku, mereka yang tak mau berkhidmat dengan kerajaan ni, dia dengan sengaja menggagalkan dirinya dalam interview dengan kerajaan. Jadi they escape from having to serve the government. Jadi dengan keadaan ataupun model seperti ini, tidak menguntungkan kerajaan. Kita membiayai beratus-ratus ribu bagi seorang pelajar, akhirnya negara tak dapat khidmat dia, talent dia untuk berkhidmat dalam kerajaan. Beliau berucap di Majlis Makan Malam Tahunan Persatuan Perkhidmatan Tadbir dan Diplomatik PPTD di Putrajaya.